Ya, assalamualaikum, selamat. Ayah. Kembali di channel MSN. Alright. Okay, hari ini saya nak buat eksperimen sikit. Sebab saya nak ingat nak camping 2 hari 1 malam. Tetapi saya tak nak pasang kemah besar-besar. Saya ingat saya nak tidur dalam kereta je. Tapi isu dia sekarang, bila kita tidur dalam kereta, bila seat ni dilipat, seat yang ni pula, seat belakang ni bila lipat dia jadi tegak macam tu. So dia tak ada, dia tak boleh nak rata ke apa kan. So salah satu cara dia, saya kena buka seat ni, dua seat ni kena buka bagi dia rata belakang lah. So nanti malam tinggal buka bonet, pasang fly. Belakang ni, bawah ni letak tilam, so boleh tidur menegak, kaki keluar lah. Okay, so macam mana nak buka seat ni? Jom kita ompel lah apa yang boleh diompel. Okay, alright, jom layan. Okay, so mula-mula cara nak buka dia, kau kena buka dia punya ni lah, dalah ni. Cara dia buka dia, kau tarik belakang ni dulu. Lain sikit sebab sini ada sensor dia yang untuk seat belt ni. Okay, kita dah buka. Kau keluarkan dalah ni. Okay, lepas tu pun kau jumpa dia punya skru dia. Baru jumpa skru. Okay, ini skru dia. So kau tinggal buka dua skru ni saja dengan mendalam ni. Fuse. Okay guys, so beginilah rupanya bila dah dibuka seat row ke-3. So bila kursi yang row kedua tu dilipat, so dia akan ada space yang besar lah. So nanti yang ni kita tinggal letak tilam, so bolehlah tidur kaki ke sini. Alright. So yang ni bila row kedua di apa, tegak kan, so banyak ruang lah belakang ni. Jadi besar sikit ruang dia. Gini rupa je. Okay, next saya akan set up macam mana kami nak bermalam nanti. So jangan lupa layan eh. Jangan lupa like, comment, subscribe. Assalamualaikum.